الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا. فما لكم في المنافقين فئتين. Mengapa kamu menjadi dua golongan menghadapi orang-orang munafik? Wallahu arkasahum bima kasabu. Sedang Allah telah membalikkan mereka pada kekafiran sebabkan usaha mereka. Aturiduna an tahdu man adallallah. Adakah kamu suka hendak memimpin orang yang telah dibiarkan sesat oleh Allah? Wa may yudlilillahu fala tajida lahu sabila. Sesiapa yang dibiarkan sesat oleh Allah, tidak mungkin engkau mendapatkan jalan itu.
Uraian. Para ulama telah bertelingkah pendapat dalam menentukan sebab ayat ini diturunkan. Ada yang mengatakan diturunkan untuk ditujukan kepada orang munafik yang berpaling tadah dalam peristiwa perang Uhud. Orang-orang Islam bila telah kembali ke Madinah dari medan perang Uhud, mereka terbagi dua dalam menghadapi orang-orang munafik tersebut. Satu golongan telah berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, lebih baik ya Rasulullah mereka dibunuh saja kerana mereka adalah orang-orang yang munafik. Sedang satu golongan yang lain lagi telah berkata, maafkan sajalah mereka kerana mereka telah menuturkan kalimah-kalimah yang menunjukkan keislaman mereka. Maka Allah turunkan ayat ini. Ada pula satu kaum yang mengatakan ayat ini diturunkan kepada sekumpulan kaum yang datang dari Mekah ke Madinah lalu masuk Islam. Kemudian mereka meminta izin kepada Rasulullah SAW supaya dibenarkan kembali ke Mekah, mengambil barang-barang mereka untuk mereka perniagakan. Maka pulanglah mereka dan terus tinggal di Mekah. Orang Islam pun bertelingkah pendapat. Satu kumpulan mengatakan bahawa kaum tersebut adalah orang munafik, dan sekumpulan lain mengatakan bahawa kaum tersebut orang munafik. Satu kaum yang lain mengatakan ayat ini ditujukan kepada sekumpulan kaum Quraisy yang datang ke Madinah lalu masuk Islam. Kemudian mereka telah menyesal lalu keluar dari Madinah bergaya sebagai orang-orang yang hendak keluar berjalan-jalan saja. Bila mereka telah jauh dari Madinah, mereka tulis surat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kandungannya berbunyi, kami masih beriman sebagaimana dahulu semasa kita berpisah, tetapi kami meninggalkan Madinah kerana telah rindu pada tanah air kami. Pada satu masa mereka pun keluar dari Makkah membawa dagangan ke negeri Syam. Beritanya telah sampai kepada orang Islam di Madinah. Sekumpulan dari orang-orang Islam tersebut telah berkata, lebih baik kita keluar memerangi mereka. Kita rampas harta yang ada pada mereka kerana mereka telah menjauhi agama kita. Sekumpulan lain pula mengatakan, mengapa kamu hendak memerangi satu kaum yang masih beragama dengan agama kamu, walaupun mereka tidak berlindung di negeri mereka? Hal ini berlaku di depan mata Rasulullah SAW. Sedang baginda pula berdiam diri tidak menegah salah satu dari dua kumpulan tersebut. Maka Allah turunkan ayat ini. Dan ada beberapa kaum yang lain lagi mengatakan ayat ini ditujukan kepada orang Mekah yang masuk Islam tetapi tidak mahu mereka berhijrah ke Madinah. Bahkan mereka itu menunjuk diri sebagai orang musyrik. Dan dikatakan ayat ini ditujukan kepada Abdullah bin Ubay, ketua munafik yang menambur fitnah dalam peristiwa hadisul ifk atau pesona yang jahat. Itu tentang kisah fitnah kepada Siti Aisyah radhiyallahu anha. Ada pemaksud ayat ini ialah Allah bertanya kepada orang mukmin, mengapa dalam menghadapi orang munafik kamu telah berpecah menjadi dua golongan? Yang satu merapati orang munafik dan yang satu pula menjauhi. Allah menegur golongan orang yang merapatinya, yang merapati orang munafik itu, dan menyeru semua orang mukmin supaya bersikap sama, bulat menjadi satu, iaitu adalah menjauhi orang-orang munafik. Kerana Allah telah menetapkan bahawa orang-orang tersebut telah berbalik kufur akibat pekerti buruk yang mereka lakukan. Lalu Allah menyatakan dalam firman-Nya, aturiduna an tahdu man adallallah? Adakah kamu suka nak memimpin orang-orang yang dikeluarkan, yang dibiarkan sesat oleh Allah? Yakni ayat ini ditujukan pada golongan yang membela sikap orang-orang munafik. Pada mereka Allah bertanya sebagai sindiran yang mengandung arti penafian bahawa kamu tidak akan dapat mengubah ketetapan Allah yang ditentukannya pada diri manusia yang bersifat lain di mulut, lain di hati itu, yakni golongan munafik. Sekalipun kamu ingin memimpin atau memberi mereka petunjuk,
Tetapi oleh sebab mereka telah dibiarkan sesat oleh Allah dan tidak menerima petunjuk atau hidayah kepadanya, maka tidak mungkin kamu dapat memimpin mereka. Kemudian Allah menguatkan pengakuannya itu. Wa may yudlilillahu falan tajida lahu sabila. Siapa yang dibiarkan sesat oleh Allah, tidak mungkin kau mendapat jalan untuknya. Jadi tidak ada harapan untuk menyelamatkan orang yang telah disesatkan perjalanannya oleh Allah, kerana dia telah menyeleweng dari jalan yang hak dan benar. Sesungguhnya jalan yang hak dan benar itu hanyalah satu. Jalan inilah hendaknya yang mesti dilalui oleh setiap orang supaya selamat. Sedang jalan yang sesat amatlah banyaknya diarahkan oleh syaitan, bersimpang siur yang membawa kepada celaka. Maka selagi manusia tidak mahu melalui jalan yang hak, yang benar, selama itulah ia akan tersesat, berlarut-larut dan berlanjut-lanjutan dibiarkan oleh Allah. Akhirnya dia tidak dapat dipimpin dari pandu lagi. Waddu law takfuruna kama kafaru takununa sawa'a. Mereka ingin kalau kamu kufur sebagaimana mereka telah kufur, supaya sama seperti mereka. Fala tattakhidu minhum awliya'a hatta yuhajiru fi sabilillah. Sebab itu, janganlah kamu jadikan mereka pemimpin sehingga mereka meninggalkan negeri yang berhijrah kerana Allah. Fa in tawallaw fakhuduhum waqtuluhum haitsu wajadtumuhum. Andainya mereka berpaling, tawanlah dan bunuhlah mereka di mana sahaja kamu dapat. Wala tattakhidhu minhum waliyan wala nasira. Dan janganlah kamu jadikan di antara mereka pemimpin dan penolong. Illa alladhina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mitsaq. Kecuali mereka yang mengadakan hubungan ini berlindung dengan sesuatu kaum yang di antara kamu dengan mereka terikat oleh perjanjian damai. Au ja'ukum hasrat suduruhum ay qatilukum au qatilu qaumahum. Atau mereka datang kepada kamu dengan tidak ada niat untuk memerangi kamu atau memerangi kaum mereka. Walau sya'allahu lasallatahum alaikum falaqatalu. Dan kalaulah Allah menghendaki, nescaya dimenangkannya orang-orang kufur itu atas kamu, lalu mereka memerangi kamu. Fa in i'tazalukum falam yuqatilukum wattaqu wa alqaw ilaikumus salam. Maka sekiranya mereka meninggalkan kamu, tidak mahu memerangi kamu dan menawarkan perdamaian kepada kamu, fama ja'alallahu lakum alaihim sabila. Maka Allah tidak lagi memberi jalan kepada kamu untuk memerangi mereka. Satajiduna akharina yuridu an ya'manukum wa ya'manu qaumahum. Akan kamu dapati pula satu golongan yang lain. Mereka ingin damai dengan kamu dan damai dengan kaum mereka. Kullama ruddu ilal fitnati urkisu biha. Setiap mereka diseru agar syirik, mereka segera terbalik, ini menceburkan diri ke dalamnya. Fa illam ya'tazilukum wa yulqu ilaikumus salam. Jika mereka tiada meninggalkan kamu, tiada menawarkan perdamaian, wa kufu aydiyahum, dan tidak pula menahan tangan mereka dari berperang, fakhuduhum waqtuluhum haitsu taqiftum. Tawalah mereka dan bunuhlah mereka di mana sahaja kamu dapati. Aulaikum ja'alna lakum alaihim sultanan mubina. Terhadap orang-orang tersebut kami berikan kepada kamu kekuasaan yang terang. Uraian ayat ketiga-tiga ayat 89 ini itu Allah menyeru orang mukmin supaya menetapkan sikap dan pendirian mereka terhadap orang-orang yang kufur, yang kafir. Apakah yang patut mereka lakukan dan bagaimana caranya menghadapi mereka? Kerana orang-orang mukmin itu tidak luput daripada bergaul, bermasyarakat
dan berhadapan dengan orang-orang kafir. Para ulama telah membagikan orang-orang kafir itu kepada 3 golongan. Pertama, kafir harbi, yakni yang memerangi. Kedua, kafir muahid, yakni yang berjanji damai. Dan ketiga, kafir muslim, berkecuali, yakni tidak memihak ke mana-mana. Orang-orang kafir tersebut, terutama golongan kafir harbi, tidak puas-puas dengan keadaan mereka yang sesat, bahkan ingin dan bercita-cita untuk menyesatkan orang-orang mukmin pula supaya sama-sama menjadi kufur seperti mereka. Sebagai dijelaskan oleh Allah dalam ayat 89 ini, waddu law takfuruna kama kafaru litakunu sawa'a. Mereka ingin kalau kamu kufur sebagaimana mereka telah kufur supaya sama seperti mereka. Terhadap orang-orang kafir yang seperti inilah Allah telah menegur, jangan sekali-kali menjadikan mereka pemimpin yang akan mengurus hal ahwal orang mukmin. Yang firman-Nya, fala tattakhidhu minhum awliya. Itu janganlah kamu jadikan mereka pemimpin. Dan ayat ini telah diulangnya sekali lagi pada penghujung ayat 89. Tetapi larangan melantik mereka menjadi pemimpin itu akan terhapus bila mana mereka mahu menyerah untuk hijrah kerana Allah. Sebagaimana firman Allah yang berbunyi, hatta yuhajiru fi sabilillah, sehingga mereka meninggalkan negeri ini, hijrah kerana Allah. Adapun yang dimaksudkan hijrah ikut mufassirin ada 3 macam. Pertama, hijrah berarti pindahnya orang-orang mukmin yang mula-mula dahulu dari Mekah ke Madinah. Kedua, hijrah berarti meninggalkan negeri Madinah, keluar bersama-sama Rasulullah SAW untuk berperang sabil, yakni fi sabilillah, dengan hati yang tulus, ikhlas dan penuh kesabaran. Dan hijrah inilah jadi maksud mengikut susunan di dalam ayat ini. Itu Allah menegur orang-orang mukmin melantik orang-orang munafik menjadi pemimpin sehingga mereka bersedia keluar hijrah dari Madinah bersama-sama Rasulullah SAW melawan musuh. Dan ketiga, hijrah orang mukmin dari larangan Allah. Jadi hijrah mengikut arti kata yang lebih luas lagi, iaitu meninggalkan segala perkara yang menjadi larangan Allah. Kemudian Allah mengingatkan pula, andainya mereka berpaling, yakni enggan menyerah dan berhijrah, bahawa akan memilih kufur daripada beriman, tawanlah dan bunuhlah mereka di mana saja kamu dapat. Kesimpulannya, cara menghadapi golongan yang kafir harbi yang memerangi orang-orang mukmin dan mengancam keimanan mereka ialah dengan memerangi mereka pula yang lemah ditawan dan yang melawan dibunuh semata-mata kerana hendak mempertahankan agama Allah. Kemudian Allah menerangkan golongan orang-orang yang kafir yang kedua, ini gelar kafir muwahhid. Orang-orang kafir muwahhid ini ialah orang-orang kafir yang telah membuat perjanjian damai, tidak akan memerangi orang Islam, bahkan akan hidup bersama-sama orang Islam dengan rukun dan damai. Orang-orang mukmin adalah dilarang memerangi atau membunuh kafir muwahhid itu, kecuali jika mereka telah melanggar perjanjian damai tersebut. Begitu pula dilarang memerangi atau membunuh kafir harbi yang sudah lari dari medan perang, kemudian meminta perlindungan dan keamanan kepada kafir muwahhid, sebagaimana yang dijelaskan pada awal ayat 90, illal ladzina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mitsaq, kecuali mereka mengadakan hubungan perlindungan dengan suatu kaum, ini kafir muwahhid, yang antara kamu dengan mereka di kafir muwahhid itu terikat oleh perjanjian damai. Seterusnya Allah menerangkan pula golongan orang kafir yang ketiga, jadi digelarkan kafir muslim.
yakni orang-orang kafir yang mendatangi orang Islam dan meminta perlindungan atas dasar berkecuali, tidak memihak ke mana-mana. Tidak ada niat dalam hati mereka untuk memerangi orang Islam atau memerangi orang kafir harbi yang ada disebutkan dalam ayat 90. Au ja'ukum hasurat suduruhum ay yuqadilukum au yuqadilu qawmahum, atau mereka datang kepada kamu dengan tidak ada niat mereka untuk memerangi kamu atau memerangi kaum mereka, ini kafir harbi. Juga disebutkan dalam permulaan ayat 91, satajiduna akharina yuriduna an ya'manukum aw ya'manu qawmahum, akan kamu dapati pula satu golongan yang lain namanya kafir musallin. Mereka ingin damai dengan kamu dan damai dengan kaum mereka, ini kafir harbi. Kesimpulannya, cara menghadapi ketiga-tiga golongan orang kafir itu, sekiranya mereka telah meninggalkan kamu, tidak memerangi atau menawarkan perdamaian kepada kamu, maka Allah tidak lagi memberikan jalan kepada kamu, yakni dilarang memerangi atau membunuh mereka. Bahkan dalam mereka dilindungi nyawanya, hartanya dan kehormatannya sebagai orang Islam. Ini telah dinyatakan pada penghujung ayat 90 yang kemudiannya telah diulang kali lagi pada ayat 91. Tetapi jika orang kafir tersebut bersikap sebaliknya terhadap orang Islam, yakni sebagai dijelaskan pada ayat 90 dan 91, iaitu mereka telah berpaling, tidak meninggalkan, tidak menawarkan perdamaian, dan tidak pula menahan tangan mereka dari memerangi kamu, kawallah mereka dan bunuhlah mereka di mana sahaja mereka kamu temui. Adapun tentang ayat walau syaa Allah lasallatahu alaikum falaqatalu, dan kalau Allah menghendaki nescaya dimenangkannya orang-orang yang kufur itu ke atas kamu, lalu mereka memerangi kamu. Di sini menunjukkan bahawa orang-orang mukmin itu telah dikurniakan Allah kehebatan yang menyebabkan orang kafir segan kepada mereka, lalu menawarkan perdamaian atau minta berlindung. Tetapi ingat, janganlah hendaknya sampai tidak sedar diri, alpa dan lupa kepada Tuhan bahawa Allah itu berkuasa pula memenangkan orang kafir itu dengan memberikan kepada mereka semangat keberanian, lalu memerangi orang-orang Islam. Tindakan ini tujuannya tidak lain dan tidak bukan hanyalah untuk menguji setakat mana tenaga, kekuatan dan keimanan orang-orang Islam. Oleh sebab itu, orang-orang mukmin hendaklah sentiasa waspada dan berjaga-jaga terhadap tipu daya orang-orang kafir. Yang digambarkan oleh Allah dalam firman-Nya di ayat 91, kullama ruddu ilal fitnati urkisu biha. Setiap mereka, ini kafir muwahhid dan kafir muslim, diseru agar syirik, mereka segera berbalik menceburkan diri ke dalam syirik dan kekufuran. Seterusnya Allah mengakhiri ayat 91 tersebut dengan firman-Nya, wa ulaikum ja'alna lakum sultanan mubina. Terhadap orang-orang tersebut kami berikan kepada kamu kekuasaan yang terang. Maksudnya di dalam menghadapi orang-orang kafir yang sifatnya dan jenisnya telah dijelaskan itu, Allah memberikan kekuasaan yang terang kepada orang mukmin untuk melaksanakan secara yang saksama, adilnya dan secara bijaksana. Sadaqallahu wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin.